itu, kita selalu harus bertanya pada diri kita, siapa yang paling kita takut sebenarnya? Takut hantu lah, takut orang lah, takut orang jahat lah, takut itu, takut ini. Okay? Kita tengok orang lain pakai baju lain sikit je, kita dah tuduh orang tu begitu, orang tu begini dan sebagainya. Tanya diri kita, kalau kita hamba Allah, yang paling kita takut, jawabnya mesti Allah. Okay? Kalau ada kita takut pada yang lain, yang namanya manusia, yang namanya takut suami, yang namanya takut isteri, yang namanya takut bos, yang namanya takut jiran, yang namanya takut perompak lanun. Jangan. Kalau kita sudah takut Allah, Allah kata apa? Aku akan lembayung, lindung kamu dari segala musibah. Aku yang tolak semua musibah daripada kamu. Kenapa kamu takutnya kepada orang lain? Sama juga kalau kita dah susah, maka kita meminta kepada siapa? Kalau kamu meminta pada manusia, Nabi kata pasti kamu akan jumpa namanya kecewa. Pertolongan dari manusia, pertama okey, kali kedua okey, kali ketiga okey. Kali ketiga tu pun dah muka dah sembab dah. Tak ada orang lain ke kamu nak minta? Aku je. Pergi dekat orang lain pula. Tapi Allah, ya Allah. Okay? Bayangkan kita datang rumah orang dan minta tolong pukul 10 malam. Orang tetap mungkin buka pintu juga. Tapi akan tanya, kenapa malam sangat? Katalah kita datang rumah orang nak minta tolong pukul 12 malam. Oi, gila ke kamu? Ini dah tengah malam lah. Orang tidur. Okey? Mari kita tengok macam mana kita minta dengan Allah. Okey? Kita boleh minta dengan Allah dari subuh sampai subuh balik. Lagi malam, lagi tengah malam, lagi pukul 2 pagi, lagi pukul 3 pagi. Itulah yang Allah tunggu. Bayangkan. Kalau kita minta pada manusia lebih daripada pukul 10 malam pun kita dah segan dah. Okay? Tapi Allah yang maha pengasih, yang maha penyayang, tunggu kamu. Pukul berapa yang kamu tak sibuk? Kalau siang kamu sibuk, tak sempat mengadu dengan aku, tak sempat minta dengan aku tunggu kamu malam. Tidurlah sekejap, bangun balik, jumpa aku, buat temu janji. Lagi tengah malam, lagi tengah malam, lagi tengah malam, lagi diraikan oleh Allah. Macam mana tak rasa kasih sayang Allah? Macam mana tak nak rasa bahawa Allah tunggu kita sampai subuh? Okay? Malaikat bertukar waktu subuh. Allah tunggu kita 2/3 malam. Lagi tengah malam, lagi Allah, ya Allah, Allah angkat doa semua. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat. Maka orang yang ada timpa musibah tidak boleh minta dengan orang lain kecuali dengan Allah. Okay? Sebab itu bila kita kata berminta dengan Allah, maka kita kata apa? Surah Al-Imran ayat 175. Okay? Maka janganlah kamu takut kepada mereka. Siapa-siapa saja. Jangan kamu takut pada mereka, tetapi takutlah kepada aku. Okay? Jika kamu benar-benar beriman. Apa sebab Allah kata takut je pada Allah, bukan pada manusia? Takut buat maksiat kerana manusia, hancur. Siapa boleh tahan? Tuhan aku suka akulah, jangan jaga aku tepi kain orang. Tapi kalau kita sudah mula ada dalam hati kita takut Allah, kita tak terjebak dalam maksiat. Kita tak terjebak dalam musibah-musibah yang patutnya boleh dielakkan. Maka surah Al-Imran tadi apa kita kata? Jangan takut pada orang. Apapun ancamannya, apapun ugutannya, apapun kekuasaannya, kita harus ambil kira bahawa yang tempat kita takut hanyalah Allah. Tempat kita takut hanyalah Allah. Orang yang ada di jiwanya takut Allah adalah manusia paling selamat. Manusia paling selamat. Bila kamu takut Allah, Allah akan buat kamu berani. Bila kamu takut Allah, Allah akan teman kamu di mana pun kamu berada. Kita ambil kisah Gua Hira saja, kita ambil kisah Gua Sur saja. Kita ambil kisah kisah Nabi Yusuf di penjara saja. Kisah Nabi Musa di laut. Kisah Nabi Isa. Ya Allah. Kisah Nabi Lut, kisah Nabi, semua kisah. Kisah Nabi Ibrahim dibakar, kisah Nabi Sulaiman dengan semut. Ini semua ini. Kenapa Nabi Sulaiman boleh bercakap dengar bahasa semut? Kerana cinta Nabi Sulaiman walaupun hartanya melambat-lambat, tapi cintanya kepada Allah mengatasi semua yang dia ada.
Ni yang kita kata takut Allah ni. Takut Allah. Dapat hadiah kuda 100 ekor. Kuda yang sangat hebat. Terlewat solat asar. Kelang kabut taubat. Ya Allah, bantu aku. Ya Allah, tolong aku. Ya Allah, maafkan aku. Ya Allah, ampun. Ya Allah. Disebabkan anugerahmu, aku lambat solat asar. Kita bukan saja lambat. Tinggal kadang-kadang tak rasa apa-apa. Padahal Nabi tu contoh. Sebab itu kita kata, juga sama juga kisah Rasulullah ketika bersama sahabat dalam pengembaraan. Akhirnya terlewat subuh. Ya Allah, ya Tuhan, ampun dosa kami, ya Allah. Kadalah, kami dah terlewat, terlelap ni macam mana gaya. Bermakna sekali lagi, ujian-ujian, musibah-musibah yang ada yang menimpa kita, tidak ada pemegangnya, tidak ada pembetulnya, tidak ada pembantunya selain Allah.